Provokasi. Saya highlight isu provokasi ni disebabkan ramai orang tanya saya. Dia sebenarnya orang tanya tu macam mana nak buat tu sebenarnya. Kes tersebut jatuh ataupun berada di bawah kes fitnah ataupun defamation ya. Ada orang kadang-kadang orang kutuk dia, orang maki dia, orang hamun dia, orang hina dia. Kadang-kadang dia tak boleh nak saman sebab tidak ada kawasan tindakan di bawah undang-undang defamation ataupun fitnah. Fitnah dia kena ada kriteria-kriteria tertentu untuk kita saman orang yang buat fitnah tu. Contohnya yang pertama sekali, kenyataan yang dibuat kepada kita memang fitnah, memang menjatuhkan reputasi kita, memalukan kita, memang benda tu tak benar, dia tuduh kita buat, ya. Yeah. Yang kedua, benda tersebut dipublish ataupun disebarkan kepada orang ramai, selain pada diri kita lah, kepada orang lain. Dan yang ketiga, kenyataan tersebut apa ditujukan kepada diri kita, kepada kepada diri kita, dia fitnah kita secara direct, dia sebut nama dan sebagainya. Ya, yeah? Ni orang kata elemen fitnah lah baru boleh saman. Tapi banyak-banyak kes yang orang tanya saya, rupa-rupanya dia tak ada sangat elemen fitnah. Dia hanya ada, dia maki, dia hina, dia kutuk, apa ni, tak pandai main bola ataupun hidung besar, muka macam biawak. Contoh kan, dia hina macam tu. Jangan risau, masih lagi ada peluang untuk ambil tindakan, iaitu dengan cara report polis, bagi nombor IC orang tersebut. Kalau boleh butiran lengkap tentang orang yang buat kata kutuk, hina, maki, hamun dan yang setara dengannya. Lepas tu anda perlu nyatakan sekali apa section dia, section yang orang kata authority yang membolehkan polis bertindak di atas kesalahan tersebut, iaitu anda sebut Seksyen 504 Kanun Kesiksaan. 504 Kanun Kesiksaan. Apa kita tahu dalam report polis tu. Dengan itu si orang tersebut telah melakukan kesalahan di bawah Kanun Kesiksaan, Seksyen 504, yang mana menghina dengan niat yang disengajakan untuk mencetuskan gangguan keamanan. Jangan main-main, ya. Kutuk, maki orang, provok orang macam ni merupakan satu kesalahan jenayah, yang mana apabila kita, seseorang disabitkan dengan kesalahan seperti itu, dia boleh diambil tindakan di bawah undang-undang jenayah, yang mana dia boleh kena penjara tak lebih 2 tahun atau denda atau kedua-duanya sekali. Jangan main-main. Kena penjara boleh, kena denda boleh, atau dua-dua sekali boleh. Ya. Untuk info lebih lanjut tentang perkara seperti provokasi ni, boleh WhatsApp saya 013-356-1772.